Ali juga menyeru ahli-ahli PAS untuk memberikan sokongan padu kepada DAP. Saya kerahkan semua orang-orang PAS kerja kuat. Tadi saya pergi ke markah PAS, jumpa petugas PAS kawasan-kawasan, kerja kuat, ajak orang Melayu sokong calon DAP. Inilah masa UMNO lihat PN PAS Bersatu ini sebagai alternatif kepada perjuangan UMNO. Syahidan mengatakan bahawa hari ini orang Melayu kena beralih kepada Perikatan Nasional untuk menggantikan perjuangan Melayu UMNO. Saya nak beritahu Syahidan, selama hari ini UMNO tidak pernah mengkhianati perjuangan Melayu yang meletakkan agama Islam sebagai agama persekutuan, yang meletakkan hak istimewa orang Melayu di dalam perlembagaan persekutuan, yang meletakkan bahasa Malaysia sebagai bahasa kebangsaan, yang meletakkan kedudukan raja-raja Melayu ialah UMNO, perjuangan UMNO. Kalau UMNO nak kianat perjuangan Melayu, lama dah kita boleh kianat. Lama dah kita boleh kianat. Hari ini yang PAS takut, yang Bersatu takut ialah kerana mereka bimbang bila kita bekerjasama dengan DAP, kita boleh merasionalkan DAP, kita boleh buat DAP seperti mana yang 1-3 darab kita lihat gerakan antara pihak yang mencetuskan peristiwa 13 Mei bila mereka bersama dengan kita semenjak penubuhan Barisan Nasional. Gerakan menjadi sebuah parti yang rasional, yang boleh bekerjasama dan menghormati perlembagaan persekutuan, menghormati hak istimewa orang Melayu, menghormati kedudukan Islam sebagai agama persekutuan, menghormati kedudukan raja-raja Melayu dan juga bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Tidak ada masalah. Berapa lama, berpuluh tahun kita gerakan bersama kita berubah menjadi sebuah parti yang lebih pragmatik. Tetapi hari ini saudara, yang mereka takut kalau PAS bersama dengan mereka, kita lihat PAS dikuasai oleh DAP. Kita lihat Bersatu yang hanya mempunyai 13 kursi dikuasai oleh DAP. Dengar cakap DAP, ini yang mereka bimbang sebenarnya. Kerana yang hari ini orang Melayu takut dengan DAP ialah pengalaman DAP bersama dengan PAS, pengalaman DAP bersama dengan Bersatu. Kerana ketika DAP bersama dengan PAS dan Bersatu, DAP mengatasi PAS, DAP mengatasi Bersatu dan Bersatu dengan PAS. Banyak kita dengar cakap DAP berbanding dengan keadaan sekarang. Saya tak bimbang hari ini orang-orang UMNO khususnya dan orang Melayu takut dengan DAP zaman sekarang, iaitu DAP yang lebih pragmatik, DAP yang sudah berubah, bertolak ansur dan belajar melalui kesilapan yang mereka lakukan sepanjang tempoh 22 bulan mereka memerintah, sehingga mereka kehilangan kerusi di dalam kerajaan. Saya tak bimbang orang Melayu takut dengan DAP sekarang. Yang saya takut tuan-tuan ialah orang Melayu masih lagi teringat zaman DAP bersama dengan PAS. Zaman DAP bersama dengan Bersatu. Yang ini yang menyebabkan orang Melayu takut dengan DAP. Orang Melayu takut dengan DAP di atas apa yang diperkatakan oleh Tun Dr. Mahathir sepanjang tempoh 22 tahun. Dia memerintah. Dia mengatakan DAP cawanis, dia mengatakan DAP anti-Islam dan sebagainya. Tetapi saudara, saya yakin kita ada tempoh lebih kurang 4 tahun setengah lagi. Kita boleh menunjukkan kepada rakyat bahawa UMNO boleh membuat DAP lebih rasional. UMNO boleh membuat DAP boleh bekerjasama dengan semua rakyat. Tak kira orang Melayu ke India ke China, mereka boleh menjadi warga negara Malaysia yang menghormati apa yang terkandung di dalam Perlembagaan Persekutuan, di dalam perkara 153, dan mereka boleh menghormati kontrak sosial dengan baik. Ini yang Bersatu dan PAS takut-takut UMNO berjaya untuk menjadikan teman-teman DAP warga Malaysia yang menghormati Perlembagaan Persekutuan.
yang dulu merasa terkesan akibat barang-barang menjadi mahal kerana bila pelabur lari daripada negara kita, mata wang kita menyusut nilai. Jika MTI kembali ke negara kita, tuan-tuan, demand ataupun permintaan untuk ringgit akan meningkat kerana pelabur ini akan menukar duit mereka dengan ringgit Malaysia. Demand untuk ringgit meningkat, maka kedudukan ringgit Malaysia mungkin barang-barang yang kita import akan menjadi lebih murah berbanding sekarang. Barang tempatan juga, jangan lupa ayam kita, kita ternak di dalam negara tetapi dedak ayam kita import dari luar negara. Maka bila dedak ayam dapat kita import dengan harga yang lebih murah, maka produk tempatan masuklah produk-produk yang mungkin ada 15-14 ingredient ataupun kandungan. Di antaranya mungkin ada 3-4 kandungan yang datangnya daripada produk luar negara. Produk-produk ini juga akan menjadi lebih murah berbanding dengan sebelum ini. Ini yang perlu kita atasi, tuan-tuan. Bila pelabur langsung asing, bila pelabur asing masuk, mereka akan membuka lebih banyak kilang-kilang dan mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan. Kadar pengangguran akan merosot. Kadar jenayah juga akhirnya akan merosot. Bila mereka banyak melakukan pelaburan dalam negara, maka sudah pasti pertumbuhan ekonomi akan dapat kita pesatkan. Pendapatan negara bertambah. Bila pendapatan negara bertambah, negara mempunyai duit lebih banyak untuk dikembalikan kepada rakyat dalam bentuk bantuan, subsidi dan pelbagai bentuk inisiatif untuk mempercantik dan memperkemaskan prasarana yang kita berikan kepada rakyat. Itu sebabnya sesetara dalam pilihan raya di 6 buah negeri adalah penting untuk kita pastikan semua calon Barisan Nasional dan juga calon Pakatan Harapan ataupun calon-calon yang bertanding mewakili kerajaan perpaduan kita berikan undi. Kerana bila kita bertanding, contohnya di Selangor ada 56 kursi, sebahagian akan ditandingi oleh calon Barisan Nasional, sebahagian lagi akan ditandingi oleh calon Pakatan Harapan. Jika
yang melihat peniruan produk luar bukanlah sebagai satu kesalahan besar, juga menjadi pendorong utama masalah ini. Bukan itu sahaja, mereka juga menganggap dengan